Okay, so today is our first class lah. Okay, so we will cover chapter one. So everything is connected. So this is quite a fundamental class. So to introduce to you the concept of IoT. Yesterday, I have given some introduction on what the course ITT 569 is all about. So today we start our lecture. So today dia akan cover the basic, the fundamental part. Okay. Okay, so everything is connected, right? Start dulu Okay, so untuk chapter 1 ni dia akan cover digital transformation. So macam mana dengan transformasi digital yang orang cakap sekarang ni, digital yang digital. So apa impact dia kepada society, kepada masyarakat dan di mana, where IoT device come from, comes in the picture. So sekarang ni, sesuai dengan tajuk slide ni, everything is connected. Okay, so even kalau kita tengok kehidupan, kita jangan tengok dulu dekat kita punya masyarakat, maksudnya dekat bandar ke apa, kita tengok dulu dalam rumah kita. Even kita tengok dulu dalam diri kita sendiri, dekat, in ourselves. So contoh, semua nowadays semua orang wajib ada smartphone, right? So and all smartphone have the capability to connect to the internet. So tak cukup dengan smartphone, orang ada smartwatch, okay, ataupun ada smart apa ni, smart headphone, dan dia ada laptop untuk buat kerja, and everything is digital. Even the books nowadays orang tak beli, orang kurang untuk membeli yang paper, so orang akan membeli yang digital lah. So kalau dia ada digital e-reader macam Kindle, iPad, so dia boleh baca dekat situ lah. So everything is digital, right? And everything is connected. So even kita, kalau saya tengok, orang dia akan sentiasa berkomunikasi guna WhatsApp, okay, menggunakan all the social media. So everything is connected. Even kalau kita tengok dalam rumah, okay, orang sekarang ni dah start ada smart speaker, dia ada CCTV, lepas tu dia ada IP camera, lepas tu dia ada automatic door lock and everything. So we are becoming more towards connected and digital society. Okay, so itu kita akan try to discuss hari ini lah. So digital transformation today, they are more smart devices than our people. So this is true. So penduduk bumi, it been expected, sekarang ni kita ada 7 billion of peoples, dan mungkin expected for the year to come, mungkin dia akan jadi exponential kepada 8 billions or 9 billions. But all the devices yang connected dengan internet nowadays, dia dah jadi sangat ubiquitous. Maksudnya, terlampau banyak sampai kita pun dah tak, kita just macam anggap macam ada je kan. Padahal semua all the things is now able to connect to the internet. Contoh macam CCTV. So CCTV benda normal lah kan, tapi CCTV tu is actually can be connected to the network. Ataupun light sensors, all kind of sensors, even kita punya kereta pun now dia dah boleh connected dengan internet. Benda tu dia jadi ubiquitous. Kita jangan anggap dia macam ada, pasal benda tu is common, right? So this is not, we are not talking about the future, we are talking about now, teknologi sekarang. So many people are connected to internet 24 hours, right? So by 2020, each consumer will have 6.58 smart devices. Each consumer, they expected, dengan 7 billion people, they expected setiap orang akan ada at least 6.58 smart device. Kita ambil lah, kita rounded, kita, semua orang akan ada 6 devices. Mana taknya, memang logik, So satu, smartphone. Laptop, dua. Lepas tu kita ada smartwatch. Lepas tu kita ada apa lagi? Lepas tu kita ada earphone. Lepas tu kita ada gaming console and everything. Semua of this, memang possible setiap orang akan ada 6 devices yang boleh connected ke internet. So, this is possible been fueled by innovation in digital network. So, dulu internet mahal, susah untuk access. Nowadays, with improvement of network technologies, everyone can access internet cheaply and efficiently, easily, right? Dekat smartphone, kita beli data, kita boleh access menggunakan 4G, dan mungkin in the future kita ada 5G. So it becoming more and more
easier to connect to the internet. Okay, and digital transformation is the application of digital technology to provide the stage for business and the industry to innovate. Sekarang ni kita kita sedang berhadapan with COVID-19 pandemic. Bayangkan, okay, sekarang ni dengan digital transformation yang kita dah buat dulu, so orang dah tambah apa, dah perbaiki broadband connectivity, orang dah buat video conferencing punya teknologi. Without that technology, kalau berlaku pandemic, contoh, tanpa all of this technology, it is not even possible untuk kita buat kelas online macam sekarang. Even orang pun tak boleh nak buat kerja daripada rumah pun, right? All of that is made possible by the digital network, the innovation that has been done for the past 20 years. So kita kena ada pandemik sekarang, orang still boleh buat kerja. Walaupun affected, tapi tak totally orang tak boleh nak buat kerja, okay? Okay, ada soalan? Ada. Right? Okay, so kita buat just simple exercise. Just kamu boleh buka your... kamu sekarang semua dekat rumah kan? Okay, come on. So just simple. Just nak buat kelas ni tak boring. So boleh buka notepad. So kamu boleh kena interview. Kamu interview siapa-siapa orang dalam rumah kamu. Ayah kamu ke, mak kamu ke apa. So contohlah nama... Shira contoh okay, nama. So apa device yang dia ada? Okay, so contoh dia cakap smartphone. So apa dia gunakan dekat smartphone dia? So contoh dia juga Instagram. Okay, so apa dia punya laptop. So tengok apa devices yang semua ada. Pergi try interview sekejap. So total ada berapa devices. Lepas tu kamu nanti sharing lah dalam kelas. Dalam betapa connectednya kita punya masyarakat kita. Jangan cakap masyarakat, dalam keluarga kita sendiri. Okay. So saya bagi dalam 10 minit boleh? Try interview ahli keluarga sekejap. Lepas tu bagi tahu saya, present dekat kelas. Apa yang ada kan? Boleh try tanya adik ke? Boleh tak? Boleh lah. Kiranya sebukan kita orang punya lah kan? Bukan-bukan, ahli keluarga. Tanya ahli keluarga. Okay, 10 minit. Tak ada orang kat rumah, sir? Ada orang kat rumah, Semua tidur. Saya ada kucing je. Jangan tanya kucing pula. Nanti tiba-tiba silap kucing pun ada. Kamu silap ada smart collar kan? Kucing tu ada kot. Kalau tak, semua kalau tak ada tu, kamu list down kamu lah. Kamu punya sendiri lah. Okay?
Okey, 3 minit lagi. Okey. Masa habis. Okey, siapa nak sharing dengan kelas? Macam mana dengan ahli keluarga punya? How connected your family member is? Okey. Siapa tak boleh buat kamera? Nak sharing? So, anyone? Hello. Apa nak sharing? Oh, saya kena include-kan hours juga ke? Tak payah tu. Simple je yang tadi tu. Just nak apa devices yang ada, betul dia gunakan device untuk apa. Itulah. Simple-simple je. Tak ada salah, tak ada betul pun. Saya sebab tak ada orang kat rumah, saya sharing dengan saya punya je lah. Boleh, boleh. Saya banyak device kamu ada? Dua je, smartphone dengan laptop. Oh, dua je. Tak ada jam tak digital? Apa? Jam tak ada ni? Tak ada. Oh, ada tapi tak guna dah. Oh, tak ada. So kalau kamu guna tu handphone tu untuk kegunaan WhatsApp, IG, Pinterest, Twitter, Shopee. Shopee tu penting lah. Shopee kena buka everyday, sir. Apa? Oh, kamu jual? Tak adalah. Saya tengok, saya beli. Kau tengok sale, okey. Tak ada. Grab dengan Grab ada Grab, Foodpanda, McDonald's,
Okey. Jangan tak sihat aja. Untuk laptop? Laptop. Kalau laptop kena untuk Google Meet, WebEx, WhatsApp juga. Untuk belajar je lah. Untuk belajar je. Okey. Thank you. Okey. Yang lain ada nak sharing dengan kelas? Saya nak share. Aha, boleh? Hasil interview yang saya buat dekat diri saya sendiri, saya dapat. Oh. Memang kamu seorang kat rumah ke? Memang. Oh, semua apa ni eh? Family semua dah kerja office balik eh? Ada yang tidur seawal lagi. Tadi adik saya ada kat rumah sekarang, dia dah tak ada. Saya pun tak tahu dia pergi mana. Apa awal aku 10:30 dah apa? Tak ada awal tanya lah 10:30. Kalau awal bagi dia orang. Ini kalau orang, kalau orang kampung ni sekarang ni dah balik daripada Bendang lah, tahu tak? Duduk kat bandar se. Okay, Sarah, apa? Apa nak share? Okay, saya ada 3 device. Dua smartphone, satu laptop. Dua smartphone? Okay, kenapa sebab ada dua? Dia ada dua sebab. Satu personal, satu business. Satu dia dah buat TikTok se. Okay. Penggunaan, penggunaan. Satu kegunaan dia untuk storage. Saya simpan gambar-gambar semua, video game. Dalam tu lah, game-game, merepek-merepek lah, game. Lepas tu lagi satu phone saya guna untuk tujuan communicating dengan orang macam WhatsApp, Telegram. Lepas tu macam yang Arif cakap tadi, TikTok. Game. Lepas tu apa lagi? Ada Shopee dalam ni. Shopee tu wajib kena ada. Okay. And apa lagi ada? Grab untuk transportation, food, delivery. Macam tu lah. Dalam lagi satu punya device ni. Dan laptop. Yang terakhir sekali, laptop. Laptop guna untuk kelas. Laptop ni memang mostly untuk ni je lah. Untuk tujuan kelas and university things lah. Tak guna sangat laptop untuk benda-benda lain. Kalau contoh satu hari tu, tiba contoh tak internet. Boleh tak function dalam hidup tu? Boleh. Boleh je, betul eh? Boleh. Apa pula tak, boleh. Masalah ni saya dah try dah kan. Saya cakap dengan rumah saya cakap kan, boleh tak function kan? Boleh. Kan? Problem. Kita tengok TV. Tak boleh. Tengok. TV pun sekarang ada connect dengan internet tau. Itu adalah sekali kan, ada masalah internet TM dekat sini kan. Dia punya mengamuk tadi internet tu. Tak tahu. kan? Connected. Point dia nak cakap sini, kita ni memang sangat connected nowadays. Susah kalau tak ada. So internet pun dia dah panggil utilities. Bukan lagi luxuries tapi utilities. Dia dah anggap seperti electricity dan air lah. Okay, the utilities. Okay, last one. Siapa lagi nak share ni? Laki tak ada ke? Wakil laki? Tertidur gini. Ada se, tapi benda semua sama lah saya, kalau saya. Tak ada yang nak tanya ahli family, bukan ada family yang pakai macam Fitbit ke, smartwatch ke, ataupun apa-apalah. Tak ada. Memang semua kat sini kampung lah ni. Ayah saya guna phone je, sir. 3T10? Nokia 3T10 tu ke? Ada se, Fitbit. Ada Fitbit? Guna selalu ke? Ada. Connect dengan apps apa? Running apps ke? Ada Honor Band 3 sir. Band 3. Tu bukan saya, kakak saya yang pakai. Tapi dia tak pergi jauh. Oh, beli pasal for the sake of jump tu canggih. Nak ukur step. Biar step lah. Tu dah start lah kan, macam Fitbit tu, tu dah ada elemen IoT lah. So dekat macam smartwatch kan, macam apa Honor Band 3, Fitbit. So
dia ada kat situ, dia ada sensor lah. So dia ada kat situ apa, heart rate sensor dan dia ada GPS kat situ kan. So daripada situ kita boleh track step, lepas tu kita boleh tahu kita punya wellness, heartbeat kan. So itu dah ke elemen IoT lah. Okay. So okay, alhamdulillah, maksudnya saya ni dapat guru of class yang memang orang kampung eh. Memang just pakai telefon dengan laptop ya. Betul, tak ada lain lah. Tak ada lain IoT device pakai ke? Atau memang semuanya? Ha? Apa Nabiha? Tak tercemar sangat. Tak tercemar lagi eh. Okey. Okey, bagus. Okay, so point dia, kita just buat saja ni pasal nak menunjukkan betapa masyarakat nowadays dia sangat bergantung dengan network, dengan internet. Okay. So, kita pergi, okay. Kita pergi seterusnya. Okay, so digital generation. So, kita adalah kamulah. Kamu dia panggil generation Z, which is memang lahir memang di dalam keadaan internet and all the smart devices is readily available. Okay, kalau saya lahir in the 90s. Okay, so benda tu still dalam macam maksudnya not easy readily available lah. So macam zaman saya broadband tak ada, so internet saya kena pakai dial up and sangat mahal. Okay, kita tahu ada tapi dia not widespread. Okay, kalau time tu kalau tak ada internet pun macam tak ada apa kan. Macam sekarang ni memang tak boleh. Okay. Okay, so impact dia, so digital technology has enabled business to innovate their approach to interacting with society, right? So since kita punya masyarakat ni dah sangat internet savvy, smart device savvy, kan? So kalau businesses dia still tiba-tiba kan, contoh dia nak beli something, tiba-tiba tak ada option nak beli online. Barang tu hanya boleh datang kat kedai dia je dan kedai tu insya-Allah akan tutup. Pasal dia masyarakat sekarang dia expect everything yang boleh dia beli dekat kedai, dia boleh buat benda sama dia beli online. Sama juga dengan perkhidmatan kerajaan. So sekarang ni kalau tiba-tiba kamu tahu okey contoh nak apply something, mesti datang. Kan kamu rasa macam leceh. Kenapa tak online je? Kenapa tak online je? Faham tak? That's why pasal society kita, society kamu, generasi kita yang sekarang ni memang kita dah expect everything is online, can be done online. Still ada yang counter tu semua mungkin untuk benda-benda yang more advanced, mungkin nak I don't know, benda-benda yang mungkin contoh macam buat cukai pendapatan kan. So mungkin kalau ada set makan audit cukai, ya kita jumpa ke pejabat. Tapi kalau takkan nak declare income tax semua, kenapa perlu kita nak pergi ke sana kan? So benda tu, we are expecting that that thing can be done online. Okay. So satu lagi, can smart device things? So in your opinion, boleh tak sebenarnya smart device things? Ada tak sini pernah baca pasal AI, artificial intelligence? Dia tak selalu nak share apa yang dia tahu pasal artificial intelligence. Dia macam manusia je boleh fikir. Betul? So dia macam ni tau. Kalau contoh kalau kita in the traditional sense, kita tahu komputer ni adalah benda yang sangat bodoh kan. Maksudnya all the electronic device and computer is the dumbest thing, tapi dia buat kerja tu sangat pantas. So contoh kalau kita salah program dia, salahlah dia buat dia punya ni. Dia tak boleh nak berfikir sendiri. Tetapi nowadays kita ada what as approach of machine learning. Maksudnya machine tu dia boleh tukar dia punya instruction tu based on apa dia punya input. Okay, so maksudnya devices can now learn from their mistakes. Itulah machine learning and that is deep learning. Dia boleh start. So if we provide them with sufficient data, eventually a machine can modify their own code based on the new parameter. Inilah kenapa artificial intelligence is the in things nowadays. Okay, machine can start to somehow go towards smart. Maksudnya the actual quote unquote smart tu has a meaning sekarang ni. Pasal
think dia boleh modify dia punya own code based on apa yang dia learn from their data being fed into them. Tapi jangan salah tersalah anggap benda ni dia berfikir macam manusia. Devices still cannot think on its own. It's still based on the provided machine learning program and also the data. Dia bukanlah boleh berfikir macam manusia. Maksudnya, machine so far saya dah baca dalam kajian, tak ada lagi yang what we call as sentient. Sentient tu maksudnya apa tau? Kalau dalam term AI, dia adalah strong AI. Maksudnya dia boleh berfikir macam manusia. Okay, dia ada roh jasad. So far tak ada lagi. Tak ada lagi saintis boleh. There are several model being proposed, tapi so far tak ada yang boleh proven lagi yang dia boleh ada sentient. Dia boleh berfikir macam mana dengan makhluk lain. Maksudnya macam manusia. Okay. So, dia still based on, dia boleh ada thinking, tapi dia think based on dia punya machine learning algorithm dan data being fed into them. Dia memang dah start untuk towards that thinking, tapi dia tak ada strong AI lagi. Maksudnya dia tak sentient lagi. Untuk maksudnya kenapa manusia ni perfect? Because we are sentient beings. Even kalau macam kita beribadah, kan dalam Al-Quran Allah cakap, kenapa manusia ni perfect? Kalau manusia tu beribadah, kenapa? Pasal memang kita ni decide, memang kita ni untuk menyembah Allah. Kalau kita nak buat jahat, pasal memang kita buat jahat. Faham tak? So kita tak follow pasal kita adalah sentient. Nak menjadikan sentient tu is very, I think Allah boleh buat. Okay? Boleh? Ada soalan? Tak ada. So smart cities macam dia ada sensors, lepas tu macam saya terangkan telah macam just introduction dekat traffic light, lepas tu kita ada water localization, kita ada smart meter, self driving cars, pasal dia ada sensor LiDAR, lepas tu dia ada apa lagi, proximity sensors yang somehow when all that sensor data been fed into the computer, into the things, dia boleh proses dan dia boleh learn a new, dia boleh modify the code to make it smart. Okay, tapi kalau nak cakap dia sentient, so far ni memang tak ada lagi lah. Okay, siapa pernah tengok cerita iRobot? Pernah tengok cerita iRobot? Pernah saya. So kalau siapa, okay, kalau tengok tu bagus, kalau tak nak, dia iRobot ni somehow dia macam dia macam propose so apa ni, dia apa ni, Will Smith ni, pergi try tengok dia, somehow dia argues about that sentient things. Okay, so boleh try tengok lah kan, boleh kalau tiba-tiba tak ada kelas nanti, boleh try cari kat Netflix, ada kat Netflix ni, boleh try tengok lah. Ada soalan apa tadi? Yang AI tu macam Jarvis dalam Avengers ke? Okay, kalau macam Jarvis tu, kalau kita tengok macam Avengers, macam Iron Man punya tu kan, okay, dia memang smart, dia boleh berfikir, dia boleh ni. Tapi kan, Jarvis dia hanya acts upon dia punya parameter. Contoh macam Iron Man tu, dia buat Jarvis tu, okay, somehow dia memang intelligent, somehow dia boleh dia boleh proses data, apa benda betul dia boleh suggest, nak pergi mana, ada problem ke dengan suit tu, everything. Tetapi adakah Jarvis dia boleh berfikir, dia boleh buat macamnya, siapa Tuhan, kenapa dia hidup? Faham tak? That is sentient. Tak ada. So far tak ada lagi. Tak ada AI yang macam tu lagi. Okay? Boleh? Boleh. Itulah. Okay? So, okay ke? Ya? Boleh kita teruskan? Okay, sir. Right. Okay. So, nanti kamu kena install packet tracer. Benda ni kita akan buat dalam GC Lab ke depan. So, saya recommend. Saya rasa kamu semua dah ada packet tracer kot. Ada? Ada. Yes. So, kalau itulah, try tengok. Boleh run lagi kita. Mungkin bila kamu run nanti, dia minta update. So, boleh siap-siap update. Okay, nanti kita akan buat kita akan try buat refresh balik macam mana kita nak buat cabling dalam ni. Betul, nanti kita akan buat some IoT stuff lah dalam tu. Okay, so
Networking is the foundation, macam saya cakap tadi. The one that enables IoT in the first place is the innovation dalam network. Pasal network is readily available, murah dan senang untuk kita akses. Dulu sangat susah kita nak akses ke internet. So 50 billion things provide trillions of gigabit of data, sensor data, gambar, video feed and everything, right? So network provide the foundation for the internet and digitized world, and network can range from simple network consisting of two computers to the million of devices macam mana dalam internet sekarang ni. So the internet is the largest network in existence and effectively provide the electronic skin that surround the planet. Untuk pengetahuan kamu, ada je network selain daripada internet macam PSTN network, macam kita call telefon tu kan. Kita still ada private switch telephone network. Itu bukan internet, itu PSTN. So dulu kita ada juga cable TV network, ada banyak network. Tapi so far the largest computer network in the world yang memang guna adalah internet. Okay. Menggunakan TCP IP network tu. Okay. So network dia ada different type. So kita ada LAN, local area network. Macam contoh dalam rumah saya ni, saya ada access point, saya subscribe ke Unify, semua devices, laptop and all my smart devices, my smartphone, dia akan connect selalunya menggunakan Wi-Fi connectivity to my wireless router dekat rumah, dan dia akan pergi ke ISP punya network melalui broadband connection. So kalau saya Unify, saya menggunakan FTTX punya connection, fiber to home, dan saya menggunakan apa tu lah, FTTX ni lah, type of broadband. Okay, pasal saya rumah saya pakai fiber. Dan kita juga ada wide area network. So daripada LAN, contoh kalau kita nak access over geographical area yang besar, so kita akan melalui ISP. So that is what we call as wide area network. Contoh macam saya nak access UiTM punya network, saya nak access student portal contoh. So daripada rumah saya punya LAN, saya akan lalu WAN, ISP dan baru pergi ke network UITM. That is wide area network. Dan kita ada internet, a multi-layer global network. So mungkin tiba saya nak, daripada rumah saya nak access ke global internet. Mungkin saya nak access Facebook. So saya akan daripada rumah saya akan pergi ke ISP, WAN. Dan kemudiannya ISP dia akan ada peering dengan ISP yang lain, dan ISP tu mungkin dia ada connected directly network dengan Facebook, dan daripada situ dia boleh access ke Facebook. So contoh lah macam network ni, it works a bit like this. Okay, terus saya buka. Alright. So kalau saya tengok, sekarang ni saya yang provider adalah Telekom Malaysia. So saya ni apa ni, Telekom Malaysia punya AS number 4788. So kalau kita tengok, kita boleh tengok kat sini, Telekom Malaysia dia akan ada peers. Dia ada peers dengan maksudnya daripada Telekom Malaysia dia ada peers kepada Hurricane Electric. Ni adalah tier 1 ISP yang lain. So dia ada Telia, pada Cogen, Tata, maksudnya dia ISP kita tu sendiri dia akan connect dengan ISP yang lain. Entity, one of the biggest tier 1 network. So boleh tengok sini lah, ini peers. Okay. This is how global internet works. Okay, kalau kita tengok some looking glass, sekejap okay. So Telekom Malaysia, so daripada saya subscribe dengan Telekom Malaysia AS4788. So dia akan pairing dengan AS1773. So this is, I think, is Vodafone. Okay, this is Vodafone. Okay. So contoh, saya nak nak access kepada ni apa? This is level 3. Okay, so this is level 3. So contohlah, nampak tak? Dia internet ni is a network of network. So maksudnya daripada Telekom dia akan pass kepada network ISP and everything. So, and each one of these is been independently configured. Okay, so there are different Telekom provider dekat sini. Okay. Sir, maaf mencelah. Yep. So tunjuk benda lain ke? Sebab saya nampak slide. Oh, okay, sorry. Oh, saya tak share screen, saya share PowerPoint. Maaf sir, thank you. Okay, okay. Ni yang saya tunjuk tadi. Ulang balik. Sorry eh. So kalau kita tengok kat sini dia ada some BGP new looking glass, just to get some ideas
how internet connectivity works. So saya, rumah saya, saya subscribe internet dengan TMNet AS788. Okay. So daripada TMNet ni, kita boleh tahu, okay, dia ada dia ada peers, maksudnya dia ada connection, dia ada telecom, dia ada connection dengan contoh Hurricane Electric, Tier 1 Network, Telia, Vodafone, Cogent, Tata, Communication, everything. So contoh kalau kita pergi tengok dekat dia punya graph, macam ni. So maksudnya AS4788 is Telecom Malaysia. So this is for your knowledge lah. Tadi saya tanya dalam quiz, saya nak tahu macam mana global internet works. There is a global network of internet, of network over network. So saya connected dengan Telecom Malaysia. So Telecom Malaysia contoh, macam kita nak access mungkin server yang connected dengan LG Telecom. Ni apa ni? Ni ada sebuah pembelajar. Ni T-Mobile. Ni T-Mobile. Okay. T-Mobile. Ni, this is Germany punya company. So kalau saya nak access data center yang mungkin connected dengan situ, so Telecom Malaysia akan pass network saya, pass network traffic saya kepada ISP ni. ISP ni pula dia akan pass kepada T-Mobile. Faham tak? The internet of internet. And everything is been independently dia punya traffic tu been independently punya router lah. So setiap benda ni adalah ada network. Dan network ni ada berthousand, ada beribu-ribu router lagi dia akan forward kita punya packet. Okay. So connection ni selalunya antara ni mungkin dia just connect dekat internet exchange. Contohnya macam ni, Telekom Malaysia dia peer dengan Hurricane Electric. Selalunya kalau kat Malaysia dia akan peer dengan Malaysian Internet Exchange. Okay, MyX. So kalau kita tengok kat sini, okay, dia ada dekat AIMS KL, Johor. So this is where router of Telecom dia peer dengan Hurricane Electric untuk dia forward traffic ataupun dia nak exchange. Tapi untuk jauh, contoh macam kita nak pergi ke US, contoh mungkin kita nak peer dengan level 3 punya router, kita selalunya kita ada submarine cable. So so kita ada several submarine cables. So contoh macam Telecom Malaysia dia ada, okay, ada several yang dia ada kepentingan. So contoh yang selalu yang kita guna APG, contoh dia dia landing kat di Mersing, Mersing Kuantan. Betul, Mersing. So sini ah, ni one of the submarine cable lah, AAG, Asian American Gateway. So ni adalah owner dia bersama. So Telecom Malaysia pun ada owner. So daripada sini contoh dia ada nak peers dengan dengan apa ni AT&T dekat US ni. So dia akan forward traffic connection tu menggunakan submarine cable ni. Submarine cable ni dia dia tanam kabel bawah dasar laut, okay, untuk bawa internet traffic kepada international, mungkin nak access ke United States, okay, untuk completekan route yang dalam ni tadi. Nah, ini secara logical, so this is physical. Okay, ada soalan? Dia nak bagi background macam mana internet works. Okay ke? Okay, okay sir. Alright, so itu internet. So kita ada wireless network. Okay, so Wi-Fi and everything dalam kita punya LAN. And we also the cloud. So nowadays, one of the pillar technology that enables IoT is the cloud. Pasal sebenarnya konsep data center server ni dah lama, daripada start ada internet dah ada. Tetapi konsep cloud ni dia buat provide a technology which everyone can access. Mudah untuk kita access server tu, service of the servers. Benda tu jadi elastic, cheap tu ni. So all that technology which make that thing possible is the cloud technology. So itu kalau kamu masuk kelas ITT 420, saya ajarlah apa tu cloud in the first place. Okay, tapi dia penting kalau dalam in term of IoT, cloud is where all the sensor data is being stored and processed. Okay, ada juga the edge of corporate network. Selalunya the edge ni is the server mungkin dalam corporate network. And we also have what we call as the fog computing. The data from IoT devices can be pre-processed for immediate use in the fog located at the edge of the network. So selalunya this is a center apa server mungkin dia jadi sensor gateway kan. Kita tak ada process all the way kepada cloud. So mungkin benda tu server tu ada kat dalam kita punya LAN dalam our corporate network.
Dan juga yang paling penting yang enable IoT is the personal area network. So tadi LAN mungkin besar satu rumah atau besar satu kampus, tetapi dalam PAN maksudnya untuk personal area. So macam maksudnya kalau kita ada smartwatch, kita ada smartphone, kita ada apa lagi, Bluetooth connected devices, so kita boleh menggunakan personal area network menggunakan protokol Bluetooth untuk make sure all of our personal devices can connect and talk with each other. So that is the type of network which we will use in IoT. Ada soalan? Takat ni tak ada soalan, sir. Okay, alright. Kita teruskan. So, ni tak ada. Kita boleh sikit je. So, nanti kita akan buat ni untuk test route. Kita nak tahu network ni hop tu kan. Nanti later on kita akan buat lah. Saya tunjuk dulu. So, ni untuk kat rumah saya. Nak pergi ke UITM je tu. Okay. So, kalau kita test it. Okay. Okay, kalau kita tengok the first hop, dia akan pergi ke gateway router rumah saya 192.168.0.1. So ini rumah saya punya gateway. Sebelum gateway tu modem router rumah saya tu lah. Okay. So dia akan pergi masuk ke TM punya edge network. Selalunya this is what we call as BRAS. Okay, BRAS tu maksudnya broadband access concentrator. Broadband access. So maksudnya pergi satu router. So nanti dalam ni dia forward dalam core network TM. So network TM besar kan, dia ada disable core switches atau core router. Lepas tu dia akan cari the nearest router yang ada connected dengan UITM. So this is mungkin router yang connected dengan UITM, mungkin ada dekat telecom exchange dekat Shah Alam contoh. So dia dah forward, dalam ni dah masuk dalam network UITM. So this is UITM punya network dalam ni. Tapi UITM dia tak enable SMP ni, so kita tak boleh map network. Okay, so nanti kita akan buat, jangan risau. Ada soalan? Okay, so seterusnya nanti kita akan buat juga ni. Okay, so kita dah sampai ke device that connect to the IoT. Kita rehat 5 minit, nanti kita akan sambung balik lecture, boleh? Boleh. Boleh, boleh sir. Okay, alright.
Okey, kita boleh sambung? Hello? Boleh saja, boleh. Okey, so dalam IoT ni, there is different terminology. Okey. So a device that connect to the IoT. So sebelum tu kita tahu, kita kenal dulu apa one of the IoT punya devices. So first kita ada microcontroller. Sekejap saya tunjuk. Ini nanti yang kamu akan buat dalam projek ni. Examples, kita ada common, very common microcontroller been used, not MCU. Tahu kamu nampak tak? Nampak tak? Ini not MCU lah. Besar dia, just besar jari saya ni je. So dia ada ESP8266 wireless wireless interface. Dia akan connect dengan Wi-Fi. And here dia ada GPIO ports. Okay. So GPIO port ni kita akan connectkan dengan sensors. Okay. Dan dia powered only by USB. Dan boleh je connect dengan power bank ataupun bateri untuk bagi dia power. Okay. Very low low energy consumption, okay, sangat kecil. Ini kenapa besar, dia sebenarnya lagi kecil. Tapi sebenarnya dia besar ni pasal untuk prototyping kan, senang. Tapi bila kita nak buat mass production dalam kilang nanti, so contoh bila kamu dah ada prototype nak jadikan dia commercial, kita boleh minta manufacturer tu kecil lagi lah, just gunakan GPIO port yang penting. Dan itulah, so boleh jadi lagi kecil lah. So here dia ada Wi-Fi connection. Kita boleh connectkan dia dengan various sensors, contoh macam okay, so ni contoh DHT22. So this is humidity and temperature sensor. Dia boleh dapatkan humidity dengan temperature. Okay, kita kenalkan dia dengan our microcontroller. Dan contoh kalau kita nak do action to the physical being, contoh kalau kita nak buka water pump ataupun kita nak on aircon. Okay, so mungkin kita detect, oh panas bilik ni, automatically buka aircon. Contoh, okay. So kita boleh connectkan dengan relay, okay. Ni example of relay. Ni relay. So dekat sini, dekat relay ni, dekat sini kita connectkan dengan our GPIO port dekat microcontroller kita. Okay. So dekat sini dia ada DC, dia akan control. Dekat sini ada magnet. So dekat sini kita akan connectkan devices yang ada AC 240 punya voltage. Okay. So kita tak boleh directly connect aircon dengan kita microcontroller, meletup kita punya microcontroller. So that's why kita kena ada relay. Relay ni dia macam switch. Okay. So contoh kita nak buka aircon, kita lalu relay. So relay ni akan on magnet ni, dia akan completekan circuit tu. So on lah aircon tu. Okay. Just nak tanyakan kamu, kamu semua pernah dengar, tahu kan beza elektrik antara DC dengan AC kan? Tahu kan? Kau first time dengar aku. Dah dengar. So kalau elektrik tu AC, ni belajar dekat sekolah menengah ni. AC adalah alternating current, DC adalah direct current. Okay. So kalau dekat rumah kita ni, yang dekat plug tu akan keluar AC power 240 volt. Okay. Tapi kalau untuk macam ni, macam benda kecil sini, macam your smartphone, is actually DC. That's why dia ada, kalau kita nak cucuk kat plug, dia ada dia punya apa, step down transformer. Maksudnya dia punya adapter tu. Dekat laptop ni kan, ni adapter ni. Sebab laptop dia pakai DC. Okay. Nanti dia tengok lah, kita akan explore lagi. Apa lagi ya? Contoh nak tunjuk kamu, kita juga. Okay, ni contoh of jumper cables. So this is female to female. So ni jumper cable lah. Kita contoh kita nak connectkan sensor dengan microcontroller tadi. Okay. Lepas tu, we also have breadboard. Okay, contoh kalau kita nak buat experimenting, so kita ada breadboard. So kita contoh kita nak cucuk sensor tu sebelum kita nak connect dengan directly. So kat sini ada breadboard, kita boleh cucuk sensor, kita letak wire dekat sini. Okay, the way breadboard works, so kalau kamu tengok kat sini, tengah ni ada longkang. Okay, longkang. So dekat sini kamu nampak tak ada hole yang kita boleh cucuk kabel tu. Cara it works, contoh kalau kita cucuk dekat satu hole ni, the hole ni akan short. Maksudnya dia akan dapat connection lah dengan benda tadi. So dia bukan elektrik tu bukan pergi ke melintang, tapi dia menegak. Jadi kita cucuk satu ni, so bawah ni pun akan dapat apa yang kita cucuk kat atas ni.
Okey. Ada soalan? Tak ada, sir. Okay, so ni just introduction lah, nak bagi feel. Nanti later on memang kamu kena beli barang tu nak buat projek kan. Okay. Okay, apa lagi? Okeylah, nanti saya tunjuk. Okay, so selalunya untuk dapat, untuk beri akses kepada microcontroller ni kepada internet. So selalunya kalau student buat, dia akan connectkan dengan hotspot telefon dia lah. Pasal hotspot telefon dia akan jadi macam access point. Ataupun boleh beli access wireless access router tu. Boleh juga, dia akan connected kat situ. Then eventually data tu dia akan push kepada cloud server, right? So untuk dia dapat data tu lah. So what is IoT? So the Internet of Things is the connection of millions of smart devices and sensors connected to internet. So itulah definition IoT. So kita ada millions of smart devices. You name it, aircon which has microcontroller and dia akan connected dengan beribu-ribu sensor. Ada CO2 sensor, temperature sensor, apa lagi. Sensor nak detect karat, sensor nak detect sakit hati, sensor nak detect apa lagi, semua benda lah. Pening kepala yang sensor. Selagi mana fakulti engineering tu ada, dia akan siasa keluarkan new type of sensors untuk dia boleh sense the environment. Okay. So previously inanimate objects such as doorknob or light bulbs can now be equipped with intelligent sensors that can be collect and transfer data to a network. So dulu doorknob yang apa ni, yang tak ada apa tu, betul tali lampu, sekarang ni kita boleh kawal dia, kita boleh letak intelligence dekat situ, eh. Sebab kita boleh connectkan dengan dia dengan microcontroller. An estimated 3 million new devices are connected to the internet each month. And in the next 4 years, there are going to be over 50 billion connected devices worldwide, right? 2/3 will be things, which actually sensors, actuators and newly invented intelligent device that monitor, control, analyze and optimize our world. Okay, so benda tu sangat ubiquitous, kita pun tak sedar benda tu ada. Sensors and everything, okay. Okay, so nanti kita akan buat nanti anyhow. So apa benefit dia kepada IoT? So memang sangat benefit. So even kalau dalam sekarang kita ada smart manufacturing kan. So dalam manufacturing tu, sekarang ni kalau dalam kilang kereta sebenarnya manpower 20% dia yang buat kerja. Yang lain is all robots, okay, sensors and everything yang akan buat automated assembly line. 20% tu sebenarnya dia just nak monitor ataupun nak maintain the robots atau sensors and everything ataupun dia management. Nampak tak? The Industrial Revolution 4.0, tenaga kerja bukan lagi tenaga kerja yang buat kerja buruh tu. Maksudnya yang pergi angkat pasir, buat all that sweat things. Tak. All the manpower nowadays is expected to use brain power. Right? Pasal all the tedious part, semua kita dah bagi machine yang buat. Apa yang orang buat adalah control the machine, program the machine and maintain the machine. That's why kamu semua kena tahu programming, kena tahu robotics, kena tahu all this computer science stuff. Pasal workers nowadays, macam saya cakap, is not anymore benda yang buat benda repetitif macam yang kita tengok dalam drama tu kan, Mega Holding. Oh. Mega Holding datang, oh, berapa sale hari ni? Dah submit belum report? 24 juta. 24 juta. Ha. So, buat report. Ha. Dah hantar belum dekat desk saya? Ha. Kan? Sekejap, saya nak pergi dating sekejap. Merepek semua tu. Eh. Workers nowadays is the one that control the robots. Okay? The one that program the robots. The one yang kerja pada rumah saya ni. Okay? So, itu adalah future. So, kalau kamu tak boleh nak ubah skill set, kamu still ada mindset macam Mega Holding tu, ada sales, marketing tu, macam duduk office, buat apa cantik-cantik supaya bos boleh mengorat ke apa. No, that is not the way works. Sekarang ni is all about intelligence, right? We need to write a code, we need to control the robots, okay? Even is everything, kerja di masa depan is all about skills dan
creativity. That's why in the future yang boleh flourish adalah content creator, orang yang buat arts, orang yang menyanyi, orang yang buat videos and everything, orang yang buat quotes and everything. Pasal everything is now is all about content and intelligence, not keringat or anything paper, and bukan tu dah. Okay? Ada soalan? Tak ada. Right. Okay. Right. So nanti kita akan buat. Okay. So how IoT devices connected to the network? Okay. Macam tadi saya explainkan sikit. Kita ada sensors. Macam DHT22 tadi. Kita ada sensors. Lepas tu. Ya, sebelum tu ada ke tadi bila dengar future semua kena pakai intelligence semua kan? Ada tak tiba-tiba rasa dalam hati terdetik kan? Tak nak lah nak jadi suri rumah, ada tak? Tak ada, tak ada. Tak ada. Tak ada. Kan? Kalau student saya yang sebelum cakap, susah rasa kan nak jadi suri rumah. Waktu yang tak boleh belah kan? Yang laki pun cakap, tak nak rasa nak jadi house husband lah. Sekarang kita sangat kompetitif. So, kita kena, kitalah kena berubah. Okay? Untuk kita gain all this skill set. Okay? So, aside from that, so kita ada sensors, okay, ataupun actuators macam relay tadi, dia akan connect dengan controller, microcontroller, macam saya cakap tadi, ada non-MCU, dan non-MCU tu selalunya dia akan connect, dia ada wireless interface, dia akan connect dengan access gateway, kan, ataupun dia ada what we call as fog computing, the data itself been processed by the controller itself, sebelum dia hantar kepada cloud, okay. Sensor need to be connected to a network so that the gated data can be stored and shared. Controllers are responsible for collecting data from sensors and providing network or internet connectivities. Controller might have the ability to make immediate decision. Ini fog tu. Pasal dekat sini pun quite powerful, dia ada ARM punya processor, 32-bit punya processor untuk dia execute the code. Simple lah, tapi kalau kita nak buat further macam machine learning, AI and everything, kita kena push ke daripada cloud, dan dekat cloud tu we can do more advanced processing. Okay, tapi anyhow dekat sini pun sebenarnya boleh process. Okay, and the sensors often work together with a device called an actuators, and actuators take electrical input and transform the input into physical action. Kita nak on water pump, nak on aircon, nak on lampu, kita nak on apa lagi? Nak on iman. Contoh kan. Buat. Contohlah kan. Macam azan punya application ke apa. Contoh. Okay. So next. Ni kita akan buat. Let's see lab nanti. Kita akan explore dalam packet tracer. Example of smart home. Okay. Ni kita akan buat. Okay. Okay. So the future of network, of course, AI. Okay, pasal sekarang ni, kalau boleh, punyalah future lagi, future, mungkin Industrial Revolution 5.0. Macam tadi saya cakap, kita still need human to monitor and control the machine. Tetapi the future of computer science ataupun or the future of network, kita nak letak some artificial intelligence to the devices. So maksudnya kita boleh kurangkan lagi. So maksudnya orang tu dia hanya akan buat program untuk that devices. Devices tu sendiri kalau nak monitor and control ataupun nak correct the error, dia boleh correctkan error yang jadi dekat diri dia based on the program which has been written by the artificial intelligence engineer ataupun security engineer, apa, network engineer nanti. Okay. So tahap tu. So semua nak automation. So that is the future of network. So dalam Cisco dia ada term what we call as intent based network. Niat, maksudnya bayangkan orang Mak Saleh dah fikir, networking niat. Maksudnya kalau contoh dia nak connect dengan network satu, dia just niat je. Okay, aku berniat nak connect dengan wifi dengan ni sekian. Nah, dah connect dengan wifi, faham tak? Orang Mak Saleh pun boleh fikir niat based networking. Apalah kita kalau kita still fikir pasal mega holding, pasal Nelofa kahwin, pasal apa, dan tertinggal lah kita di zaman, di zaman teknologi air zaman ni. Boleh tak? Okey tak? Ada soalan tak? Okey.
So kita kena tukar mindset kita, kita kena fikir jauh maju seperti barat juga, okay? So kita kena fikir, ha, kan? Mungkin dia come up with niat based network. So kita boleh tiba-tiba terus fikir Y2 based network, ataupun kita boleh cerita, you know, all the innovation kita yang sepatutnya, kan? Right? Okay. So itulah. So some summary sebelum kita habiskan kelas kita. So as a digital network continue to grow around our network, we are seeing a digital transformation. The application of digital technology to provide the stage for business and industry to innovate. So sensors are everywhere nowadays. So even semua benda lah, kan? Kat truck filat sekarang ada sensors, dekat vending machine, lampu and everything. Dan kita ada different type of network, personal area network, LAN, WAN, Wi-Fi and everything. The network is actually to tie together all of these IoT networks so that IoT can talk with other IoT devices and IoT can talk to the cloud to export the sensor data and process it in the cloud, okay? So a sensor typically connect a controller using a wireless controller, okay? Kan? So memang selalu orang pakai wireless and controller collect data from sensors and send the data for storage for analysis. And controller may work together with a device called an actuators, and actuators take an electrical input and transform the input into physical action. So nampak tak, sekarang ni kita dah di zaman where everything is connected, everything is automated. Dan kalau manusia, kalau kita punya pemikiran thinking tak bertukar kepada intelligence, higher order thinking, thinking skills, kita tak ada bezanya dengan machine. Even machine boleh dapat kerja, dia buat kerja. Manusia tak dapat kerja in the future, right? Kalau kita still dengan mindset kerja buruh, buat paperwork, jadi pegawai, no, eh? The future is all about intelligence, doing codes. Okay? Ada soalan? Dekat ni tak ada lagi saya sampai. Dekat Malaysia memang tak ada lagi lah network jenis IBN tu. Network engineer ada? Tak ada. Oh, maksud intern based networking? Ada. Macam saya dulu kerja kat Cisco. Saya, last project yang saya involve, saya pasang campus network untuk Axiata dan Celcom. Dekat menara Celcom, tak tahu lah. Celcom dah ada bangunan baru tau dekat apa highway, federal highway tu, kan. So dia punya apa yang Celcom beli dengan Cisco, dia memang beli tu solution intent based networking. So maksudnya so memang saya support tu lah intent based networking tu. So maksudnya dekat campus network dekat Celcom dekat PJ tu, kalau macam ada staff baru masuk, laptop dia tu kan nak connect dengan network, dia connect, automatically akan configure. Okay, based on dia punya MAC address, apa yang dia boleh access. So tak ada dah, configure menu-menu semua tak ada lah. So dia just connect, automatically controller tu, so, dia ada satu software defined controller tu, dia akan push configuration kepada nearest switch, mana yang dia connect tu, dia akan automatically configure port tu based on requirement of the employee. So mungkin employee tu mungkin dia ada kelulusan maksudnya dia pegawai, mungkin dia boleh access certain file je. So dia hanya boleh access certain file tu je. File lain tak boleh, dan dia ada certain IP range kita kena bagi kat dia. So semua automatic. Even access point dia tu, kalau kita contoh kan, kita bawa kita punya access point sendiri, maksudnya kita bawa hotspot apa kan, dia boleh detect dan dia terus shut down wifi dekat kita punya hotspot. Nanti dia akan cause interference. Benda tu tahap intelligence dia. Kalau dekat dia nak masuk kat pintu, semua ada card tu kan, tapi dia masuk card, kita boleh keep track dia pergi mana, lampu akan buka automatik, kalau tak ada dia akan tutup lampu dekat tu and everything. Benda tu memang ada dekat bangunan Celcom dekat PJ tu, memang ada. Okay, thank you sir. Okay, soalan lagi. Yeah, so ni memang, ni bukan, we are not talking about future, we are talking about now. Okay, kalau future lagi lah, tak tahulah. Kalau future rasa manusia tak ada kerja kot. Tapi kalau tak ada kerja macam nak makan kan? Terus kan? Okay, apa lagi? Okay, so kalau tak ada soalan, boleh tak jom kita enroll jap? Semua boleh buka tak NetAcad?
Jom kita enroll masuk kelas jap. Ha ni ah. So saya dah create token ni. So tolong jap redeem kat bukit ni. Lepas tu cakap nak nak join kelas tu kan. Ni, bagi kamu ni, kamu cakap kamu nak join kelas. Lepas tu dia minta token kan. Ha, pilih satu token ni. Seorang satu. Okay, boleh? Boleh, boleh. Buka eh. Naik kat. Nampak ke skrin ni? Token ni nampak ke? Ke macam ni boleh besar ni. Nampak tak? Nampak, nampak. Okay, okay. Tak apa, take your time. You buka Miket tu, enroll. Make sure semua enroll eh. Sir. Yep. Kan dah buka net tiket tu kan? Ha, ha. Lepas tu kena enroll dekat atas kamu tu redeem. Oh, minta maaf, kamu tak payah login. Maksudnya jap saya buka dalam ni eh, dekat ikut pintu ni. Account. Kamu kat account tak perlu login, minta maaf. Silap, silap. So kat sini kan, tak payah nak login, kamu just ni, nampak tak, redeem seed token. Log out boleh, dia dekat main tu, dia ada redeem seed token. So kamu tulis kat sini, currently I have networking kan, main dulu tu. Letak ni email yang kamu register dulu tu, dengan seed token tu. Ni email email kamu login tadi tu lah. Boleh tak? Can we try it? Boleh, ha, tak apa. Ha, take your time. Ha, ni saya tunjuk ni, seed token. Kalau yang sebelum ni ada tu tekan yang guna email tu. Guna email tu. Ya, yang memang ada tu. Kan tadi kan ada option ditulis kat sini. Currently I have networking academy login kan. So kamu kena letak email yang kamu dah register dulu tu. Ni boleh ambil yang mana-mana. ID tu nak buat? Student ID tu letak lah boom kan. Kamu letak tapi optional kan. Tak letak apa. Okay, ni ambil mana-mana tapi untuk mengelakkan pergaduhan. Mana lah mengelakkan pergaduhan. Kalau itu suruh. Try lah ambil. Nanti kalau dah ambil nanti dia akan jadi yes. So orang lain tak boleh ambil. So ambil yang lain lah. Tapi ambil. Ni dah yes lah. Ni ada orang redeem lah. So ni tak boleh lah. Se scroll ke bawah sikit tu. Bawah. Kenapa kamu nak ambil bawah sekali? Atau tu kejap. Ada tadi dah hilang. Bawah sikit. Bawah lagi.
Tak, tak apa kan, boleh ke? Jap. Boleh print out tak benda ni? Ah, boleh. Saya print dalam group je lah. Ah, okay, sir. Kat refresh dulu, sir. Refresh. Main lah kat redeem ni. So yang ni dia dah kata your request complete successfully. So nanti boleh buka je lah kan? So nanti kamu login. Nanti kamu kamu akan tengok kamu dah enroll dalam kelas. Ah, ni dah berapa dah orang redeem. Dah mahu tu pula kan nombor ni. Yuna, ada yang tak redeem lagi? Yalah, so yang ni tak saya tanya benda tak copy this. Oh boleh boleh. Ha, saya letak sini je lah. Ha, so nanti bergaduh lah kamu orang tu eh. Ni yang tak redeem lagi. Okay. Boleh tak? Okay, kamu boleh. Boleh. Kan? Okay, so untuk homework eh. Ada homework macam kelas juga. So, since minggu depan pun kita buat lab, saya akan sign. Tapi sebelum tu, untuk sediakan mindset kamu dengan IoT punya things, kan biasa dengan terminology and everything. What has been expected from me. So, saya share kamu satu video. Ni bengkel saya buat IoT dulu tu lah. So, boleh tengok video ni. Okay. Sekejap saya. Saya group. So, jangan lupa tengok eh.